Seterusnya, Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK menjangka peningkatan 20% ke atas perkhidmatan nasihat pengurusan kewangan untuk tahun ini, 2015. Ketua Pegawai Eksekutif AKPK, Azaddin Ngah Tasir ada memaklumkan permintaan ini berdasarkan keadaan ekonomi yang tidak menentu dan peningkatan kos sara hidup. Justeru kemahiran pengurusan kewangan amat kritikal. Menurut Azaddin, tahun lalu lebih 61,000 individu tampil mendapatkan khidmat kaunseling kewangan dari AKPK. Daripada jumlah itu, 21,109 individu menyertai program penstrukturan kredit AKPK. Antara yang menyebabkan mereka menanggung hutang ialah perancangan kewangan tidak terurus, bebanan bil kesihatan dan penggunaan kad kredit yang tidak terkawal. Kita pun dah nampak beberapa kejayaan daripada program tersebut. Setakat ini dalam masa 8 tahun AKPK ditubuhkan telah pun ada lebih kurang 7,000 orang. 6,800 orang sebenarnya yang telah pun menamatkan program mereka dengan jaya. Jadi daripada segi kedatangan orang yang berlebihan itu kita nampak memang semakin ramai orang datang ke AKPK. Tapi saya rasa ini satu perkara yang baik kerana kesedaran kewangan itu dah semakin tinggi. Tegasnya, biarpun program pendidikan kewangan penting sebagai langkah awal mengelak hutang berlebihan, kesedaran berbelanja dengan berhemah tanggungjawab semua.